Institusi Perbankan Malaysia disaran untuk bersedia dengan komitmen menerima pembiayaan kemampanan dengan menyelaraskan pembiayaan ke atas syarikat yang menerapkan elemen alam sekitar, sosial dan tadbir urus ESG. Premier Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Abang Jariton Openg berkata, negeri ini melalui Bank Pembangunan Sarawak telah mengambil langkah awal dengan menerapkan elemen tersebut selain memberikan syarat pembiayaan lebih mudah dan fleksibel bagi membantu usahawan tempatan bergerak maju ke hadapan serta dapat menyumbang kemapanan ekonomi negara. Menurutnya, langkah tersebut diambil seiring misi kerajaan yang ingin melihat projek strategik berimpak tinggi dalam empat bidang pembangunan utama iaitu infrastruktur ICT, sektor tenaga termasuk jana kuasa serta minyak dan gas, pengangkutan awam bandar dan sektor perkhidmatan, kesihatan dan pelancongan. On that note, I think most importantly, worth watching. And private sectors need to make the transition to ESG-focused operation quickly. Study by Global Bank in 2021, and then see we remove suppliers that endanger their carbon transition plan. This is not limited to MNCs, but I believe for suppliers to banks and other financial institutions throughout the world. Abang Johari berkata beliau yakin Sarawak kini berada di landasan yang betul menjadi wilayah yang lebih kukuh secara mampan terutamanya dengan pembangunan sejajar dengan alam sekitar, sosial dan prinsip tadbir urus ESG. Ia disandarkan kepada pelaksanaan fasa pertama PCDS 2030 di bawah Rancangan Malaysia ke-12 2021 hingga 2025. And under this plan, we are working diligently to reform economy, leverage on our assets, diversify from heavy resource-based economy into higher value-added commodities, and intensify digitalization. I am committed to shaping a sustainable future for Sarawak, which builds upon three pillars. Namely, economic prosperity, social inclusivity, and environmental sustainability. Our development capitalizes on data and innovation to drive the future of Sarawak. Beliau berkata demikian dalam ucapan sempena Sidang Perbankan Kewangan Malaysia 2023 di Ibu Negara pada Selasa. Jelasnya, model perniagaan DBOS mempromosikan penyelesaian berasaskan pasaran adalah jalan terbaik untuk menangani cabaran kewangan dan pembangunan di masa akan datang. Beliau turut percaya bahawa ia merupakan cara untuk Sarawak mengembangkan fleksibiliti fiskal, mengekalkan momentum pembangunan secara berterusan tanpa perlu bergelut untuk mendapatkan sumber pembiayaan daripada dalaman atau daripada kerajaan persekutuan maupun bergantung kepada pasaran awam.